What's up, gang? It's Coco. You know, I really don't want to do this video. Baiklah, seperti yang dijanjikan. Kali ini kita ada slot tanya jawab bersama Coco. Ini bukan Q&A yang biasa tau. Coco, mana dapat nama Coco? Oh, sepanjang hidup saya inilah pertanyaan yang paling kerap kali ditanyakan kepada saya. Panjang ceritanya. Comel anak saudara aku ni. Siapa nama? Nama Pagi Kokom ah. Kokom. Nat. Sabar. Lepas. Macam itulah. Selepas pakcik saya panggil saya Kokom sejak kecil, semua orang panggil saya Kokom. Apa perbezaan Kokom dengan King Koko? Lot of mix. Tak, gurau. Serius gurau. Okay, tak. Bang Kokom ini nama aslinya apa nama sebagai brand dari nama perusahaan Kokom B Studio? Okey, Kokom tu ialah nama saya. Kokom B pula ialah nama syarikat. Contohnya macam studio, kita ada Kokom B International Sinan Berhad. Lepas tu kita ada snacks, kita juga ada Kokom B Empire Sinan Berhad. Bahasa Melayu dan bahasa Indo boleh kan? Bahasa Arab boleh tak? Hahaha, tanya je. Ya, kebetulan saya memang boleh bahasa Melayu. Kuaslah, saya hari-hari cakap bahasa Melayu kot. Dan kebetulan, saya juga bisa bahasa Indonesia. Lan, aku ya iso yang ngomong Jawa. Kok iso ngomong Jawa, kan? Kau ngomong Jawa ya? Aslinya aku raiso, Pak Lek. Maiso titik-titik tok. Lah aku mah ngomong Jawa, wong Jawa ya kan ya? Mboten, Pak Lek. Jawa murtad kowe. Tapi bahasa Arab ni sekedar faham je lah. Kalau nak cakap memang fail lah. Ana anta itu je lah kot. Bahasa Tamil boleh? எனக்கு தமிழ் பேச தெரியாது. ஆனா எனக்கு கொஞ்சம் பேச தெரியும். அவன் போய் சொல்றான். அது உண்மையிலே நான் தான் பேசினேன். Sorry bang, sorry. Salam Kokom, akan nak tanya, macam mana Kokom boleh watak berbagai dengan muka satu macam tapi emosi pelbagai? Faham ke? Sebenarnya dulu saya seorang B-boy, dululah zaman jahil-jahil dululah. Setelah saya jadi B-boy, saya selalu di atas stage. Dan bila di atas stage, saya banyak belajar untuk membuang saya punya malu. Dan saya belajar untuk jadi macam-macam watak. Bang, saya dari Padang, Indonesia. Boleh tahu abang belajar bikin video dari mana? Okey, sebenarnya saya sendiri tak dapat berpeluang untuk masuk dekat universiti. So, selepas STP, tiba-tiba saya minat dalam bidang grafik dan dari situ pula saya minat fotografi. Kebanyakannya saya banyak belajar secara sendiri dan selepas tu tiba-tiba saya minat dalam bidang video pula. So, lebih kurang secara kasar 2 tahun saya banyak belajar tengok video-video kat YouTube untuk hasilkan video lah. Salam Kokom, tolong buat video tentang bangsa Melayu sebab sekarang hampir setiap mall ada pekerja Bangla. Bangsa Melayu kita dah nak pupus ke? Kalau ada orang kerja 1,200, tiba-tiba ada orang yang sanggup kerja pada harga 1,000. Of course, usahawan dia akan pilih pekerja yang nak kerja gaji 1,000. Lepas tu dia boleh kerja siang malam. Jadi yang membuka peluang kepada kedatangan orang luar sebenarnya ialah usahawan tu sendiri. Pertanyaan ni ialah siapa usahawan tu? Bukan orang luar, kadang orang kita sendiri. So peliklah kalau kita sendiri yang hire orang luar dan kita salahkan kenapa banyak orang luar dekat sini. Mana dapat inspirasi buat video lawak? Kami tengok banyak-banyak video, banyak-banyak jenis lawak. Kami try combine semua jenis lawak tu. Kami tweak sedikit sahaja. Contohnya macam kita suka style kepada Stephen Chow punya lawak and then kita ambil dia punya konsep. Soalan saya begini, bagaimana seekor jirafah ingin menikmati minuman panas seperti TO? Kerana kita sedia maklum lehernya panjang, akan menyejukkan minuman tersebut sebelum sampai ke perut. Macam mana jirafah nak minum TO panas? Adakah dia pancur sendiri atau dia order kedai mamak? Kalau dia kedai mamak, dia ikat tepi ke ikat penuh? Apa aku dapat dengan hidup aku ni? Kenapa aku tak pernah fikir pasal ni? Adakah ini tekanan atau terkiri? Apa nasihat Kokom bagi generasi muda zaman sekarang ni untuk mengharungi kehidupan yang lebih mencabar? Ini bukan zaman yang kita boleh duduk diam dan tunggu peluang. Kadang disebabkan kita macam menunggu, kerja ni tak best. Saya tak nak gaji RM1,500, saya nak gaji RM2,000. So bila orang luar masuk dan grab kerja tu dengan gaji RM1,500, awak tak boleh nak salahkan mereka dengan cakap kenapa sekarang berlambak orang ni. Sebab apa? Sebab awak tak nak grab peluang tu. So kena fokus, anak muda kena ada maklumat yang jelas lah bagi saya.